you Baik, bertemu kembali bersama kami di Selamat Pagi Malaysia. Ilham mm -hmm. tadi okey Sofie eh? Okey, alhamdulillah tak nak lepas <laughs> dia <laughs> Nasib baik ada dekat sini sekarang ini. Ya, yeah, okay. okay, Ketika mm -hmm. ini kita bersama dengan tiga pewarta pe tanah air mm -hmm. yang telah pun berjaya melakar nama di peringkat antarabangsa. Khususnya kita bersama dengan mm -hmm. uh, Muhammad Muhammad Kamil, uh, Ketua Pegawai Eksekutif Cubes yang Berhad. Mm -hmm. Kita juga bersama dengan Ameer Syariza Awaludin sebagai Ketua Pegawai Operasi Cubes yang Berhad dan juga Muhammad Hazli Johar, ha. Ketua Pegawai Operasi Si dua Cube sendirian berhad. Terima mm -hmm. kasih kerana bersama kami hari ini Sama, untuk uh -huh. membawakan uh, tentang Cube, platform Magis buat pengasas teknologi. Mm -hmm. Okey, jadi mungkin boleh kongsikan yep. kejayaan baru-baru ini iaitu di Startup World Cup 2023 di Silicon Valley. Mungkin boleh kongsikan pengalaman uh -huh. ini. <laughs> Okey. Yeah. Uh, so kami tadi different entity lah itu. Mm -hmm. different Entity which is my own startup in yeah. uh, different affiliate. Uh, so what we do is uh, we build wireless power for satellites mm. and on the moon dan kami alhamdulillah telah diberi kepercayaan untuk wakil Malaysia ke Silicon Valley untuk the the grand finalilah mm. untuk the startup workshop. So daripada situ kami dapat ah um, itulah uh, dapat expose kepada dunia startup yang sebenar orang kata sebenarlah mm. di dunia and um and also dapat lah, alhamdulillah dapat secure some partnership dekat sana yeah. untuk projek yang kebulanlah ya yeah. okey jadi uh, kalau boleh kongsikan setakat ini bagaimana proses projek itu mm -hmm. oh um uh, yang tu kami akan buat uh, ground demonstration mm. uh, insyaallah lagi 2 3 bulan akan okay. akan release lah the, the proper timing soon mm -hmm. and target dia kalau boleh tahun depan mm. kami nak buat untuk space demo mm. and then uh, tahun seterusnya kami akan nak buat moon demonstration lah okay. ha uh, Uh, ya. Projek itu adalah wireless power technology for space application yes, kan? Betul. Mungkin mm -hmm. boleh kongsikan apa yeah. fungsinya? Mungkin pun orang nak tahu kerja ini apa projek dia tu. Okay, so sebenarnya uh, contoh yang kami fokus adalah dua market, nanti uh, pada satellite dan also pada rover di bulan. Hmm. And for satellite, issue is like uh, banyak satellite becoming smaller now, hmm. but they don't have enough power. Okay. Uh, so that's where we come in lah. And also for the rover, also the same problem. Tapi dekat rover kami uh, wireless power on the ground di satellite kita kami akan shoot our own satellite in space akan datang kepada satellite yang customer kami okay. and then, uh, charge secara wireless lah oh, tapi okay. dekat bulan kami ab on ground which is dekat crater tu uh, dekat the dark side of the moon mm -hmm. dekat belah situ uh, most of the activity akan dekat situ ah uh, so dekat situ uh, the, malam kat situ sangat lama mm ah uh, samsi dalam 14 hari untuk yeah. malam saja so wow. they don't only rely on wireless power ah mm -hmm. uh, only only rely on solar panel solar panel so dekat situ tak cukup tak cukup so, apa yang kami buatlah kami nak bina infrastruktur dekat tempat bahagian ada cahaya and transfer power kepada rover secara wireless. Okey, bekalkan tenaga. Yes. Wow. Okey, dan difahamkan semuanya benda-benda lagi kan. <laughs> <laughs> saya kira ialah benda ni kan perlukan kepakaran. Dan sebelum kita pergi dengan lebih lanjut lagi, mungkin boleh cerita sikit berkenaan dengan cube tu. Apa peranan dia? Siapa sebenarnya di sebalik cube tu sini? Di lah. Okey. So, saya sedar pengalaman saya lah pergi sana um jumpa some of the best talent orang katlah di dunia dapat peluang untuk belajar daripada profesor daripada Ivy League to mm. Stanford kan. Um apa saya sedar sebenarnya Malaysia ni bukan ketinggalan daripada uh, intelligence kepandaian. Okay. Tapi adalah kerana kami terlalu limit diri kami. Mm. Uh, untuk usaha yang kami untuk buat satu benda. Saya hang ramai sangat Malaysia pandai. Mm -hmm. And then kat Malaysia sebenarnya ramai juga yang sangatlah buat benda inovasi yang agak Uh, agak orang kata gempa lah kan. ya yeah. uh, tapi tak tak ramai tengahkan. Mm -hmm. So itulah purpose kami pada Cube. Kami nak aa uh, purpose adalah kami nak tengahkan orang yang buat tech ni. Mm -hmm. At the same time kami nak bina tech founders kat Malaysia. Uh, so antara goal kami adalah kami nak bina aa uh, dalam 5000 tech founders mm -hmm. in 5 wow. years. Dalam masa 5 tahun, oh, tahun. Oh, oh, sebab okay. uh, dalam alhamdulillah dalam sebulan kami baru launch uh, platform kami ni. Uhum. ada seri, lebih seribu seri members already. Oh. Dalam masa sebulan sahaja? Oh, ya? baru ha. So, sebenarnya itulah, sebenarnya ramai nak buat mm -hmm. Yeah. ni, uh, tech company, tapi tak tahu nak pergi ke mana. Tak tahu cara. Platformnya Platform di mana. Yes. Kan? And also, satu isu dekat Malaysia di mana contoh ada satu, um, orang kata gap antara orang teknikal dengan orang bisnes. Mm. Okay. Mm yes. Uh, especially It... daripada universiti ke profesor-profesor ni, So sebenarnya mm. macam profesor ni dah ada banyak technical skill tapi mm. tak tahu macam nak market kan. Orangnya mm. Orang yang bisnes pula tak tahu maybe ramai seganlah nak approach approach yeah. saya rasa most of them rasa siapa lah kami nak approach orang ni saya ni orang friendly je mm. Uh, tu kami nak uh, bridge the gap lah yeah. Uh, nak bridge the gap jadi orang tengah lah yeah. Uh, kind yeah. of like create the environment where um, orang rasa okay nak buat inovasi lah so apa mm. kami punya goal adalah satu kita nak make Tech people cool, yeah. kita okay. nak tech people cool. <laughs> Dua is kita nak create innovation uh, di -hmm. Malaysia, culture of innovation kami Malaysia. Yeah. Sebab uh, okay satu topik yang selalu keluar semasa kami ada libat kerajaan juga meeting ojat is that kita adalah satu technological user country mm -hmm. not technological developing developer country okey benda ni sangat bahaya sebab kita hanya nak beli teknologi dari luar instore buat sini kat Malaysia. Hmm. Ha, Itu tu one of the main purpose kami Abang ni lah sebab ha. itulah cube ini dihasilkan yeah. diwujudkan untuk mewujudkan lebih ramai pengasas teknologi. Mm. So, Mungkin Reza sebagai ketua mm. pegawai operasi untuk memberi harap boleh berkongsikan uh, bagaimana boleh wujudnya kolaborasi di antara tiga insan ini yeah. dan kita tahu juga bagaimana dan apa di antara visi dan misi uh, Reza secara individu okay. bagaimana? Um, secara individunya yeah. sebenarnya uh, latar belakang saya dalam dunia perniagaan saya pernah menguruskan beberapa industri hmm. uh, dalam dunia perniagaan itulah termasuklah um, penjualan pemasaran dan lain-lain lagi. Jadi sebenarnya saya dengan uh, Mat Kamil ni classmate masa di degree. Oh, uh, wow. Jadi bila tamat je degree kita dah memang ambil dalam jurusan perniagaan antarabangsa pada waktu tu. Oh, okay. Jadi Mat terus uh, mulakan dia punya uh, journey dalam perniagaan bidang teknologi dan hmm. saya dalam bidang yang saya sebut tadilah. Mm -hmm. Jadi bila nak menjalankan cube ni mat perasan yang uh, rupanya dalam industri teknologi ni khususnya ramai sebenarnya talent yang datang daripada latar belakang keluarga yang susah juga mm -hmm. tapi mereka ini selalu rasa ketinggalan dia selalu rasa macam eh layak ke aku nak duduk nak masuk ke sini banyak sebenarnya uh, banyak je badan-badan yang dah pernah mengusahakan untuk mempromosikan kempen uh, mm -hmm. apa event dan sebagainya kan tapi uh, untuk talent yang datang daripada keluarga yang agak orang kata tu tidak kemampuan puan dia rasa macam agak ketinggalan sikit ada okay. ha, rasa macam ha, tak layak Jadi macam tak saya cakap. Ada funding ha, kan? ha, tak ada kan tak boleh ke sebenarnya banyak je proses dia dan so. kita sentiasa selagi mana you are uh, uh, rakyat Malaysia and tidak akan ada rasa asing pun sebenarnya you boleh je untuk salurkan dan sebenarnya daripada situ mat mengajak saya sebab dulu masa uh, sebelum uh, bermula kata tu dunia ada kerjaya ni kan sebenarnya saya pun datang daripada keluarga B40 juga yang mana bila saya universiti dengan Mat, Mat lebih kenal kita dah kawan lama kan uh -huh. tengok saya membesar orang kata tu melalui fasa universiti tu dengan keadaan yang tidak cukup yeah. kan so uh, jadi daripada situ Mat perasan yang sebenarnya orang yang datang daripada latar keluarga, belakang keluarga macam saya pun boleh juga uh, dari apa kata tu join dunia-dunia perniagaan hmm. dan daripada benda yang sama juga dalam dunia teknologi. Ha, right. jadi daripada situ kita nak buka peluang yang kita rasakan peluang dan ruang tu sebenarnya ha, sentiasa ada dan sentiasa terbuka untuk sesiapa je hmm. as long as you are Malaysian. Yeah. Ha, jadi oh, dengan cara ni kita rasa, kita nak ada kesamaan di situ. Hmm. Bukanlah di dalam platform Cube tu kita nak ha, cek latar belakang F keluarga F ke F apa yeah. tak ada. Hmm. You boleh siapa-siapa yeah. pun siapa, yeah. boleh yeah. yang macam tu. Jadi kalau ada benda yang ingin diketengahkan kita terima hmm, dengan tangan yang terbuka kan? Kadang -kadang. itu kisah uh, Reza dengan Mat tapi kalau kisah Hazli pula yeah, bagaimana kita kita boleh kita terlibat kita. sama dengan kisah <tuk> Rahat dia. orang ketiga pula <tuk> <Yeah>. <tuk> saya uh, secara peribadinya saya, saya kenal Mat Uh, secara peribadi waktu zaman diploma uh, tapi mereka dalam waktu degree lah saya waktu diploma uh, many many years ago uh, tapi kita tak ada lah like, catch up lepas tu tapi after like I think 6-7 years then uh, kita jumpa, kita selalu keluar dan kita bincang pasal masalah-masalah dunia startup hmm. ni kan jadi waktu tu saya pun dah start sebenarnya dalam uh, uh you know building a startup uh, saya ada dua startup sekarang satu ah uh, the ai company hmm? uh, yang berada di UK satu lagi uh, is accounting solutions for accountants sebab saya sebenarnya secara pdiri saya ada seorang auditor dulu kemudian hmm? so, saya uh, set up saya punya firma perakaunan sekarang dan uh, pada yang sama bila ah uh, jumpa saya untuk kata why don't we do it together saya rasa why not right hmm -hmm. so pada mulanya dia datang office saya hmm. mereka berdua saya pun tak kenal dia oh, okay. saya okay. lepas <laughs> lah. jadi okay, saya yang lepas lah jadi dia pun datang office saya hmm. kita pun nak buat apa teknologi chat ke apa hmm. semua kan hmm. tapi uh, bila kita kita bincang-bincang kita cakap why don't we create something that yeah. boleh benefit kepada orang ramai. Hmm. I think that's why uh Cube to Form, uh, saya sendiri yang formkan company tu dan oh, yeah. kita semua work together. I think it's already been a year, tapi kita start untuk launch tu adalah uh, bulan lepas lah. So so far alhamdulillah memang sambutan yang sangat meriah dan kita sangat happy dan termasuk ada juga budak SPM hmm. yang berumur yeah. uh, 17 tahun yang kata nak buat pasal cybersecurity apa semua so, oh, sangat excited wow. untuk wow, dan right. tak sabar untuk kita bekerjasama hmm. dengan mereka. Ya, wow kita tak boleh bayangkan kan waktu usia muda ketika Hebat. itu pun dah boleh ada fikiran yeah. untuk ayalah mengasah bakat dalam bidang teknologi. Wow gitu ya. kan. Wow. Kita pun rasa macam sangat teruja Betul. kan berkenaan Betul. dengan Q ini. Jadi mungkin boleh uh, amat boleh kongsikan dengan lebih lanjut lagi lah berkenaan dengan Q ini. Apa antara ayalah um, kalau kita tengok kalau tadi uh, kalau dah dah kongsikan Mat kongsikan tadi lebih seribu lebih tadi kan ya, uh, yang telah pun join jadi apa antara teknologi yang ditawar oleh Cube sendiri ni okey so ya. bukan yang macam yang join tu kami uh -huh. apa orang-orang ahli dalam ya. ya. tu okey ya. antara yang ada buat seorang uh, okay. team member dia tengah nak buat rocket okey uh, umur okay. baru 24 wow uh, so ada uh, seorang lah uh -huh. daripada daripada rajuang daripada USM uh -huh. and dia uh, yang ni ramai tak tahu very interesting dia dapat accepted dalam satu career astronaut career program. Mm ha -hmm, mm -hmm. ah. where dia kena compete lebih dengan 10,000 orang secara global. Hanya mm. 20 orang je dapat. Less than 20 orang dapat. Mm -hmm. Ini Malaysian okay. tapi memang okay. tak tahu. Ya, ya tahu, tak tahu. Orang tahu tak, tak tahu. Betul. Ada satu lagi eh uh, kat tengok video tu nampak uh, Dr. Raya. Okay. Uh, dia buat nanotechnology, tak buat dah bantu pokok kembang cepat. Oh. Ha uh, dia okay. punya background yes, yes, yes. Uh, dia, dia yes. photosynthesis enhancer lah. Mm -hmm. So dia Um, dia background dia dia buat PhD nanoteknologi dekat Imperial College of London. Oh. Hmm. So one of the top kat dunia lah kan. Wow. Tapi uh, di kind sana of people ada and uh. ada yang buat apa tu? Ada uh, buat yang buat kit untuk turn any car into self driving car. Mm. Uh, ada seorang tu um, apa tu? Dia uh, baru hantar satellite dekat uh, satellite uh, apa? Well, Lasia guna SpaceX hantar satellite dekat ada ke ke ni angkasa uh -huh. Uh -huh. so this same of the people lah yang figures yang kami nak tengahkan uh, dekat cute juga sebab Tapi bukan semua orang muda je kan uh, bukan, okay. semua muda. Okay. <laughs> bukan semua muda <laughs> bukan okay. semua lah. ada yang okay. sikit. sebab <laughs> ni open to everyone <laughs> kan? yeah, okay. uh -huh. sebab kami percaya uh, di mana kalau ada figure yang tengahkan lagi senang orang nak uh, nak karas itulah orang yeah. muda rasa inspirasi sebab uh -huh. uh, antara sebab terbesar juga uh, kami kami buat benda ni sebab uh, based on tahun lepas uh -huh. kedua tahun lepas yang mengatakan lebih 70% orang uh, graduan lepas SPM tak nak sambung studi. Ah hmm. hmm. uh, so yeah. meninggalkan majoriti bila jadi tiktokers atau influencers. Betul. Ah uh, so ni yang sangat membimbangkanlah apa jadi Malaysia Betul. kan. Ah uh, tapi hmm. lagi like said on the other hand ada ramai sangat yang buat benda-benda hebat. Ya. Hmm. Ah uh, ramai-ramai hebat tapi tak ya tak, tak tahu tak Betul. tahu saluran ya, bagaimana ya. sebab itu munculnya queue untuk membantu ya. jadi hmm. seperti yang kita kabarkan tadi mungkin ada masyarakat di sana yang mempunyai idea tapi tak tahu hala tujuannya hmm. ke mana jadi hmm. bagaimana queue boleh menjadikan mimpi itu sebagai satu realiti. Yeah. Reza? Hmm. Sebenarnya a uh, cube ni sekarang kita dalam uh, perancangan untuk uh, adakan beberapa event yang kita dah jalankan adalah secara virtual lah, mm. online kan. Uh, tapi a uh, untuk upcoming ni kita mungkin akan buat tour setiap negeri mm. untuk kita berjumpa meet up secara fizikal. Yeah. Uh, jadi daripada situ sebenarnya macam tadi yang uh, Mak Kamil Kamila cerita, bukanlah uh, tertumpu kepada mereka yang sudah membina teknologi saja. Mm. Boleh juga kita nak ber jumpa rakan kolaborasi mungkin para usahawan sendiri pengkaji jadi daripada situ kita kita saling mengenal dan kita akan keep on sharing macam dalam aktiviti event tu pun kita akan ada kita punya agenda yang mana mula-mulanya kita akan bagi tahu macam mana cara kita nak launch a product dan banyak lah kan ada so, tu itu antara salah satu usaha yang Cube buat yang mana kita nak educate masyarakat dekat luar sana terutamanya mereka yang orang kata tu tak tahu kan macam nak ...komersialkan produk kan? Yeah. Jadi dengan cara kolaborasi ataupun event itu sendiri pun boleh membantu juga. Yeah. Iya. Salah satu masa hmm. yang sama yeah. kita yeah. boleh uh, mencukil bakat-bakat baru yeah. di setiap lokasi ya eh, di negeri yeah. yeah. yang berbeza. Jadi mungkin boleh saya kongsikan yeah. uh, setakat ini. Kalau ikutkan berapa ramai staff yang terlibat dalam Cube Seni Berhad ini ataupun bertiga saja ketika ini? Ya yeah. uh, uh. pada waktu ini uh, pengasasnya tiga orang. Okay. Tapi kita actually baru-baru uh, ni kita ada juga dapat seorang lagi komiti uh, member untuk Bantu kita dari segi uh, developing the website. Uh -huh. uh, bila kita dah get ready semua uh, kita punya marketing punya tools ni kita insyaallah kita akan recruit more community members secara uh -huh. voluntary yeah. dan kita uh, akan uh, buka open lagi untuk mereka yang muda yang mungkin nak belajar macam mana kami buat. Jadi uh, kita takkan buat tiga orang je. kita yeah. akan buka more opportunity untuk orang yang nak belajar yeah. dan juga yang nak beri impact kepada Malaysia. Uh -huh. Baik. Yeah. Dan kalau kita boleh gambarkan kepada masyarakat di luar sana uh -huh. dalam masa lima tahun lagi. Cube akan berada di mana? Yeah. Oof. Okay. Soal interview kan? <laughs> <laughs> okay, okay. Uh, Cube ada di mana? Ya. Yeah. Mm. Uh, VC, ya yeah, VC dan VC dalam yeah. masa lima tahun. Target, lah. target okay. lah. yeah. ya. Biasa kalau bercakap tentang VC, semanya kami nak, ni lah, lahirkan lima ribu uh, tech founders lah mm -hmm. in five years. Kalau VC, semanya kerana boleh nak ubah misi daripada technological uh, user country to technological developer mm -hmm. country lah sebab ialah contoh kisah yang pasal orang tak risau contoh pasal pasal kena kena boycott ke yeah. apa kita tak mm. tak -hmm. tenang kita sendiri so yeah. ini yeah. one of the main point jugaklah supaya kita boleh mm. self sustain in yeah. tak dah terlalu bergantung pada teknologi yeah. luar, luar. Oh. Uh, terutamanya dalam keadaan darurat ke mm -hmm. Uh, inilah apa kami cuba nak tengahkan. Baik, oh, jadi kita jadi mengharapkan ya. agar platform Cube ini terus berkembang maju dan dapat uh -huh. bantu masyarakat di sana untuk membangunkan teknologi mereka sendiri. Terima kasih Betul. kepada uh, Muhammad Muhammad Kamil, uh -huh. Ketua Pegawai Eksekutif, uh, Amin Syariza Awaluddin sebagai Ketua Pegawai Operasi dan Muhammad Hazri uh -huh. Johar Ketua Pegawai Operasi 2 Cube Sendirian Berhad. Terima kasih banyak-banyak. Terima kasih.